Bau busuk dan bunyi dengusan membawa kepada pembakaran aktiviti penyeludupan 154 ular tudung senduk di sebuah kebun di Kampung Kolam di Padang Besar semalam. Komander Agensi Kualan Sempadan Malaysia Aksem Pelis, Deputi Superintendent Rosie Abu Hassan berkata dalam kejadian 6 petang itu, reptilia berkenaan ditemui di dalam 22 karung guni. Beliau berkata reptilia itu ditemui oleh orang awam yang terhidu bau busuk ketika melalui kawasan berkenaan, selain bunyi dengusan kuat seakan ular kelaparan. Dia begini juga. Dia tak bagi air.